dia berdoa. Orang dah gila. Oi, gila orang ke? Gila dah. Gila orang ke? Gila dah orang ke solda gila dah. Gila apa ye? Inna je. Adi pada dah ipa gila orang adi. Gila? Inna gila? Illa adai. Why? Yela adi daadriya. Aska. Yela, yela gila ranga? Ha? Padi. Padava. Oi. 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 Zainab. Kila orang kau sana? Ella. Ella? Iri kira tu guru bintang saya sila. Kali kau ni Ella Ella Andrei. Raskal. Orang kau tanya sana? Hey. Zainab. Zainab. Orang kau sana? Ella. Inna deh. Yela dua-du nalla solla theriyudhe. Eri kondu raskal. Ala paaru. Eli kunji size la idukku seira seta ella periya seta. Yela idu odda mattu solli solli iri. Yela. Yela. As. Enga kila. Orang tu kuti ada oka, duka, dehulu ber. Ini lewera hidup petak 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 ni hati ber. Hai, hai, hai. Na, na. Oi.